Okay, saya nak buat sedikit sharing. Ramai yang tanya saya, cikgu, kalau saya nak jahit baju, saya nak jahit pakai kain apa? Ini sebenarnya soalan yang sangat-sangat selalu saya dengar. Tapi saya share juga, kebiasaan orang yang tanya itu adalah orang yang beginner. Orang yang tak beginner, dia tak tanya kain apa dan dia terus pergi kedai beli kain. So, saya nak explain untuk anda yang beginner. Kalau anda beginner, sila klik button like, komen ataupun share. Okay, untuk saya pernah buat kelas online, saya suka menggunakan com cotton. Ataupun saya gunakan cotton 100%, tak 100% sebab 100% susah juga sebab dia banyak renyuk. Saya pakai cotton, campuran cotton dan dia, kain cotton ni dia mudah untuk dibentuk. Bila saya gosok tu senang sikit, bila lekatkan dengan gam pun mudah. Ada satu lagi kain, saya gunakan poly, kain poly cotton. Ni campuran poly cotton. Kain poly cotton ni, cabaran dia nak jahit memang susah. Saya pun pernah buat kelas online kain jenis macam ni. Dia punya kedut tu sedikit banyak. Kalau kita gosok tak betul, kedut dia akan jadi tak betul. So, kena seimbangkan kedutan. Kedut boleh, tapi berkedut tu seimbang. Kalau kedut sebelah sini banyak, sini kalau boleh, kena sama banyak. Jadi, kena gosok dia bagi hilang. Okay, itu antara tipsnya. Dan kita boleh buat baju. Kalau kain ni, boleh buat baju kemeja, baju kurta, jubah. Semua senang. Mungkin anda dah tengok semua video Jarum Terbang dan mungkin anda dah cuba buat baju tapi belum berjaya. Bukan tak berjaya, tapi belum berjaya. Jadi mungkin anda perlukan bantuan dari segi bimbingan belajar menjahit secara serius bersama dengan saya dan juga cikgu-cikgu di Akademi Terbang. Sebab kita akan bimbing anda belajar menjahit sampai pandai buat duit. Jadi kalau anda tak tahu apa-apa, anda boleh tanya soalan secara personal dan juga group di dalam kelas online nanti. So, kalau betul anda nak belajar menjahit secara online dengan Akademi Terbang, apa tunggu lagi? Sila tekan klik link pendaftaran di bawah video ini. Bertindak sekarang sementara masih ada. Cepat klik sekarang.